da. Tôi đã cho cậu chia rồi. Đã tin nó vào mày à? Đã sẽ bền một tiếng. Good boy. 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 Nó mua này. Nhà này nó mua đây. Cân đây này. Cân là một phần. Supaya kenapa ada bunyi kayak? Apa? Masanya aku game tingkat satu. Karena kakak barat. Tena nak mungkin baik kata sikit nah. Ya tapi tapi. Mau perlu wah baju kata dia mah. Dari berapa dia dari? Wah ya. Gun. Hah? Gini paragon. Mini pergun. Gini. Oh, gini pergun. Paragon. Paragon. Gini paragon. Kami dah datang pak gini paragon tu. Baru. Kami pun dah datang pak gini paragon. Apa? Tu, kami tanya anda. Kini tujuh. Jom. Eh, bisinya. Bisinya di sini. Jom. Salah.
jam. Jam. Ya, temu kan lah. Kita kali lah. Jangan temu kayak untuk. Balik ke belakang lah.
makai kamu makai tu lapar tu dah. Dah, mansau. Nyumai lo nyumai nyumai nyumai. Wah. Nama awak sumai kami ya? Am. Dah, mansau. Nyumai ke sambal. Saya sambal sambal ya. Ada she. Aku sayang ya. Ini dia. Lagi menang kan? Okay. Ya, ujung ya. Kayam ya, nyata.